satu benda yang Naja tak pernah explain sebelum ni tentang Iyeyo dengan Yeyo ni yang awak mungkin nak tahu. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Annyeonghaseyo, Naja minta. Welcome back to my channel. Okay, awak kena tengok video ni untuk awak nak faham video-video Naja yang akan datang. Okay, sebenarnya dalam video hari ni kita akan bincangkan sesuatu yang Naja pernah cerita sebelum ni. So, Elzray ada komen tanya pasal benda tu. So, Naja macam, bukan Naja dah macam buat dah ke? So, Naja pergi tengok balik video tu. And then, Naja realise yang ada banyak lagi yang Naja mungkin perlu jelaskan untuk awak lebih faham. So, dalam video kali ni, kita akan tengok pengakhir ayat asas bahasa Korea yang imida, yeyo, ieyo semua tu dengan lebih mendalam. Okay? Dia ada ioyo, yoyo. Lepas tu kalau yang ni, dalam past tense macam mana pula? So dalam video kali ni kita akan discuss benda tu. Tanpa melengahkan masa lagi, kaza. Okey, imida. Imida berasal daripada satu perkataan asas ida. Okey. Ida ni bukan verb ataupun bukan adjektif, tapi sebab dia ada dada ni awak kena conjugate dia. So kita akan conjugate jadi imida, ioyo, ieyo semua ni bila kita nak bercakap dengan orang, kan? Kita nak polite, kita nak formal semua bagai tu kan. Tapi ida ni dia version yang plain form. Dan dia macam mana ya kita nak panggil form. Selalunya dia digunakan bila macam awak just nak buat statement from your point of view. Contohnya macam 책이다. Oh, buku. 책이다. Bila perkataan tu berakhir dengan huruf konsonan. Katalah kita ada 친구. 친구 berakhir dengan huruf vowel. So awak 친구다. So dia plain. Okay? Bila awak nak bercakap dalam situasi yang formal dan polite, awak macam biasa kalau awak dah tengok video conjugation kata kerja Naja, awak akan tahu kita kena conjugate ni buang da. Lepas tu tinggal i. So daripada i ni awak tengok ada bacim ke tak? Dia tak ada bacim. Bila tak ada bacim, awak akan pair dia dengan binida. So jadilah imida tu. So imida ni awak akan partnerkan dia dengan apa saja nouns, tak kisahlah akhir dengan huruf vowel ke, tak vowel ke, semua imida. So, dia akan membawa maksud is, am, are. Contohnya, Sarah mimita. Dia boleh membawa maksud mereka ialah manusia, saya ialah manusia, dia ialah manusia. Sarah mimita. Imita tu dia dah include dah. Semua tu. Okay. And then, 친구. 친구 imita. Tak kisahlah huruf vowel ke apa, dia just letak imita belakang. Dan, kena rapatkan. Nouns tu dengan imita ni kena rapatkan. Sebab ida ni di-considered particle. So, particle kena rapatkan dengan nouns. Alright. Next, kalau dalam situasi yang informal tapi awak nak polite. Okay, kalau awak tengok video kata kerja Naja dah, okay, sebab tu yang ni dulu Naja tak explain kot. Sebab macam awak kena tahu conjugation tu dulu. So, dulu Naja suruh awak hafal je. So, sekarang awak mungkin nak tengok macam mana dia conjugate. So, daripada ida ni, kalau awak nak conjugate dalam situasi yang tak formal tapi awak masih polite, awak akan buang da, sama je. So, awak tengok i. So, konsep dia yang kita belajar secara teorinya, kalau dia i, awak akan tambah dengan o dan awak akan tambah yo untuk politeness. So, dia akan jadi ioyo. Ioyo. So, ni ialah secara grammarnya, ioyo. Tapi kalau awak realise, dia ada satu lagi form yang dia orang lebih banyak gunakan, iaitu ieyo. So, dalam kes ni, awak just ingat ada dua, ioyo dengan ieyo. Ieyo ni yang digunakan often tapi tak salah untuk guna ioyo. Contohnya, check. Okay, check berakhir dengan huruf G. So, check-ioyo. Tak salah. Check-ioyo. Tapi kalau awak belajar dekat sumber online semua tu, banyak gunakan ieyo. Okay, untuk yang situasi yang tak formal tapi awak polite ni, okay, awak kena tengok perkataan tu punya last huruf. Vowel atau consonant. Macam imida tadi tak perlu. Siapa saja pun tak kisahlah, vowel atau consonant, letak je imida kat belakang. Tapi untuk ioyo, ieyo, awak kena tengok. Macam check, dia berakhir dengan huruf consonant. Sebab tu awak follow dia dengan I yang huruf vowel, iaitu ioyo ataupun ieyo. Okey, kalau dalam kes macam uisa. Uisa ialah doktor. So, uisa ieyo ke? Tak. Yanilah lahirnya yeyo yoyo. Okey. Sekarang kalau tengok kat sini, ioyo dengan ieyo. So, ioyo. Cuba awak sebut cepat-cepat. Yoyo, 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 yoyo. Didengar macam yoyo. Okay, so I or yo ni dia boleh shorten kan jadi yo. So dia start dengan Y, huruf konsonan. Okay, kalau I, A, yo, cuba sebut cepat-cepat. Yeyo, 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 yeyo. Dia akan jadi yeyo punya bunyi. So dia adalah yang shorten form of I, A, yo. So dia start dengan huruf Y. So bila dia dah start dengan huruf Y, barulah uisa ni awak boleh partnerkan dengan uisa yoyo, uisa yeyo. Okay, tapi awak akan jarang dengar orang cakap yoyo. Walaupun boleh digunakan, tak ada masalah. Okay. Bila kita belajar, kita akan guna yang yeyo. So, uisa yeyo. Sekarang, Naja akan explain dekat awak satu benda yang Naja tak pernah explain sebelum ni. Tentang yeyo dengan yeyo ni yang awak mungkin nak tahu. Okay, Naja tak explain sebelum ni sebab kalau Naja bagi tahu dia jadi macam banyak benda nak kena explain. So, waktu tu, awak just perlu hafal yeyo dengan yeyo. Okay, so sekarang bila awak dah familiar dengan konsep yeyo dengan yeyo, baru Naja akan explain benda ni. Tadi kita tengok yang macam kata nama, buku, doktor, kawan, meja, semua-semua. Kita sama je apa yang awak belajar selama ni. Kalau nama orang, nama orang. Okay, kalau dalam situasi formal tak ada masalah. Jun imnida. I am Jun. Sarah imnida. Saya ialah Sarah. Okey, untuk nama yang berakhir dengan huruf konsonan ataupun ada bacin, contohnya macam Jun, Jimin, for example. Dia orang selalu akan tambah I, korang sedar tak? Macam kalau nama dia Jiwon, dia orang akan Jiwon ni, macam tu. Jimin ni, ataupun Yongsu gi. Okey, untuk yang macam untuk kes yang macam ni, bila I tu jadi panggilan nama dia. Contohnya Jimin ni ataupun Yongsu gi. Ataupun Juni. Kalau orang tu panggil dia panggilan Juni. Yang ni awak nak macam mana tu ending dia. So awak akan ambil I tu sebagai nama kawan tu. So dia ialah Juni ataupun Jiwon ni. So Jiwon ni awak tengok ujung dia ialah I. So yang ni awak akan partnerkan dia dengan yeyo. Juni yeyo. Jimmy ni yeyo. Jiwon ni yeyo. Macam tu. Yeyo ejaan dia. So, sebelum ni kita tengok Jun yeyo. Sebab Naja take it as macam korang ambil nama tu as Jun. Macam tu. So, sekarang ni kalau macam nak more Korean like, dia akan, awak akan panggil orang tu macam dengan nama yang ada EE tu. Untuk orang yang ada bacin dekat nama dia. Alright? So, just take note. Tapi sebenarnya benda ni, macam kalau nak tulis macam tu, kalau nak ikut tulisan lah, nak tulis macam mana. Tapi bila awak sebut, kalau selama ni awak sebut Jun yeyo, sama je. Orang dengar Jun yeyo, sama je. Dia akan masih dengar Juni yeyo. Betul tak? Macam tu lah. Okay, so tu benda yang Naja nak bagi tahu sekarang. Alright, so next. Sekarang kita tengok yang past tense punya. Oh, sakit. Okay, sekarang kita tengok yang past tense punya. Okay, so past tense, dia berasal daripada mana? Ida present tense, iota yang past tense. Basic form. So, daripada basic form ni, awak kena conjugate. So, untuk nak faham cara awak conjugate iota ni, awak kena dah tengok video kata kerja Naja yang kat sini. So, untuk orang yang dah tengok, dia akan senang faham. Yang tak tengok lagi, boleh cuba tengok sebab yang ni Naja takkan explain dengan detail sangat. So, iota. Kalau awak masih ingat, tadi kita ada ioyo, ieyo. Yoyo, yeyo. Y. Okay, macam mana kita nak form yang Y punya basic form? Sebut je iota tu banyak-banyak kali. Iota, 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 iota. Iota. So, iota ni awak boleh reducekan, shorten dia. Jadi, iota. So, iota ni akan digunakan untuk perkataan yang belakang dia ends dengan huruf vowel. Contohnya, uisa. Uisa iota. Maksudnya, orang tu, he was a doctor. She was a doctor. Uisa iota. Kalau uisa dah, is a doctor. Macam tu. Tapi yang basic form. Okay, so, iota dengan iota ni awak kena conjugate. So, kita tengok iota dulu. Okay, iota, kalau dalam situasi yang formal, awak akan conjugate dia jadi iosmida. So, kalau orang tu tanya awak kan, apa yang awak dapat hadiah untuk birthday tahun lepas? Chegiosmida. Chegiosmida. Kalau awak nak tanya kan, buku ke yang hari tu kita tengok tu? Chegiosmika. So, ini yang formal. Okay, katalah benda tu bukan check. Benda tu ialah cinggu. Siapa yang datang kemarin? Cinggu daripada iota, cinggu iosmida. Cinggu iosmida. It was my friend. Yosmida. Okay. Kalau nak tanya, kawan awak ke? Benda tu yang dah lepas. 친구였습니까? 친구였습니까? Was it your friend? Yang datang kemarin? 친구였습니까? Oh, 네, 제 친구였습니다. Macam itulah. Okey, ini situasi yang formal. Kalau situasi yang tak formal tapi awak masih polite. So, daripada iota juga dan yota juga. Okey, untuk past tense situasi yang tak formal tapi polite. Okey, awak buang ta. Okey, tinggal dia punya stem. Okey, so dia tinggal i yos dengan yos macam tu. Awak akan tambah o. Okey, so 책이었어요. Was it a book? 네, 책이었어요. Yes, it is a book. 친구였어요? Was it your friend? 네, 제 친구였어요. Yeah, it was my friend. Macam tu. Okay, itu untuk past and present yang basic. Okay, I think that's all from me today. Thank you for watching this video. If you want more videos from me, you can subscribe to this channel. 감사합니다. 안녕히 계세요.